Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma abang Tuan-tuan dan perempuan, rahimani wa rahimakumullah Syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Pagi ini kita meneruskan Tadabur 20 minit iaitu Tadabur Surah Al-Hujurat yang mana pada minggu lepas kita telah membaca ayat yang ke-11 dan kita dapat mengetahui uh, tafsiran uh, ayat yang ke-11 namun kita belum lagi sempat untuk membincangkan berkenaan dengan ibrah ayat, pengajaran ayat. Jadi sebelum kita bincang tentang pengajaran ayat, izinkan saya mengulangi apakah intipati yang ada pada ayat yang ke-11. Baik, ayat yang ke-11 ini mengandungi eh, ayat ayat yang ke-13 maafkan saya Ayat yang ke-13 Bukan 11 ya Yang ke-13 Mengandungi Tiga larangan ha? Tiga larangan ini Adalah perintah Dari Allah subhanahu wa ta'ala Kepada orang yang beriman Jadi kalau orang yang beriman itu ia perlu buktikan ia perlu meninggalkan tiga larangan ini tiga larangan ini yang pertama iaitu ayat yang Allah mengatakan la yasar iaitu jangan merendah rendahkan pihak lain jangan kita menganggap diri kita ini lebih dari orang lain yang kedua Allah melarang adanya perbuatan wala talmizu anfusakum larangan mencela orang lain dan yang ketiga wala tanabazu bil alqab iaitu Allah melarang kita memanggil mana-mana manusia dengan gelaran yang buruk jadi berdasarkan ayat 13 ini dapat kita keluarkan beberapa ibrah beberapa teladan yang pertama kita dapat mengetahui bahawa ayat tadi adalah ayat yang Allah memerintahkan kepada kita supaya menjaga marwah ay muka orang lain. Yang kedua secara tidak langsung Ayat 13 tadi Allah melarang kita menganggap diri kita lebih daripada orang lain. Walaupun ayat 13 tidak sebut larangan menganggap diri lebih dari orang lain, tapi kita faham ia secara sebaliknya. Kalau Allah melarang kita merendahkan pihak lain, maknanya ayat 11 mohon maaf tuan-tuan pening sikit lagi ni ok sekejap Okey, eh. ok ayat 11 ya? Eh. sekali lagi tuan-tuan tuan-tuan dilarang mencemum saya ok ayat yang ke-11 maafkan saya ya? Eh, saya ulang sekali lagi ayat yang ke-11 Okey, ayat yang ke-11 uh, pengajaran yang dapat kita keluarkan adalah larangan kita menjaga eh, perintah menjaga maruah orang lain. Jangan kita jatuhkan kehormatan orang lain, jangan kita menjatuhkan ai muka orang lain. Yang kedua, Allah menyuruh kita supaya uh, Allah melarang kita mengangkat diri kita ini seperti kisah iblis terhadap nabi Allah Adam kita pernah ketahui pada ayat surah sad ayat nombor 74 sampai 76 ketika mana iblis dia menjadi sombong dan dia menjadi kafir kemudian Allah bertanya kepada iblis Maa mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadi Allah bertanya kepada Iblis apa sebab yang menghalang engkau sujud kepada Adam sedangkan aku mencipta Adam dengan kekuasaan-Ku Allah Taala kata Kenapa Allah Taala kata kau tak nak sujud kepada Adam Adakah Allah mengatakan astakbaru ta'am kunta minal al 'alim Adakah hujung tu am kunta minal alim adakah engkau jenis makhluk yang menyombong diri ataupun engkau merasa engkau golongan yang tertinggi kemudian tuan-tuan orang yang menganggap dirinya lebih pada orang lain dari segala sudut kan ia termasuk juga di kalangan orang yang sombong kerana orang yang sombong ini ada dua ciri. Ciri pertama menolak kebenaran dan ciri kedua waram tunnat. Dia merendahkan orang lain. Ini dalam hadis riwayat Muslim. Kemudian kita bawa contoh. Apa contoh merendahkan pihak lain? Kalau kita masih ingat, surah yang kita belajar mula-mula dulu, dah bertahun tahun iaitu suratul kahfi ayat nombor 13 yang ada cerita seorang pemilik kebun anggur dia ada dua kebun anggur lepas tu dia ada kawan kawan dia ni taklah banyak harta pernah satu ketika pemilik dua kebun anggur ni dia cakap dekat kawan dia dia kata apa dia kata faqara dari sahibih dia berkata kepada rakannya ana aktharu minka mala wa a'azzuna tara aku lebih banyak harta daripada engkau dan aku lebih mempunyai pengaruh dan pengikut yang ramai berbanding engkau dia kata so dia telah merendahkan kawan dia yang miskin itu jadi kita kena jauhi sifat meninggi diri kerana dalam hadis riwayat Muslim sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam thalasun muhlikatun ada tiga perkara yang akan menyebabkan seorang itu menjadi binasa. Yang pertama syuhun mutar. dia mempunyai sifat bakhil. Kita ni semua ada sifat bakhil sayang kepada harta. Tapi kita kena lawan perasaan dan sifat itu. Tapi kalau kita ikut, maka boleh membinasakan kita. Yang kedua, wahawan mutabar. Mengikuti hawa nafsu. Kalau ikut nafsu ni, malah nak pergi masjid. Malah nak bangun pagi. Tapi kita lawan. Yang ketiga, wa'i'jabul mar'i binafsi. Ha, inilah kita punya Uh, pendalilannya yang ketiga perasaan ta'jub pada diri sendiri ni dipanggil apa ujub kalau rasa kita ni ada sifat aku lebih pandai aku lebih begini aku lebih begini maka ini boleh membinasakan seseorang yang Allah suruh apa tawadu' seperti mana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Muslim ma tawadda'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah tidaklah seseorang yang mempunyai sifat berendah diri kerana Allah melainkan Allah pasti mengangkat darjatnya pengajaran nombor 3 ayat sebelas kemuliaan seseorang itu bukanlah diukur, ditentu oleh mana-mana sia. Ingat tak ayat tu Tuhan kata apa? Jangan kaum lelaki merendahkan kaum lelaki yang lain. Begitu juga perempuan kerana orang yang direndahkan itu mungkin ia lebih baik. Okey, dalam agama kemuliaan seseorang itu bukan pada urusan duniawinya tetapi pada agama kemuliaan seseorang itu diukur pada pandangan Allah. Kalau dia tak fa'at pada Allah, ia tidak ada darjat yang tinggi. Ha, tetapi ukuran. Jadi, dalam Islam, mulia ke tidak mulia seseorang itu bukan pada pandangan manusia. Kalau ikut manusia, mulia itu siapa? Mungkin dia banyak harta, pengaruh dia tinggi mungkin banyak nama tapi itu bukan menjadi ketentuan pada si Allah subhanahu wa ta'ala pelajaran nombor empat apabila ada manusia mula merendahkan orang lain maka akan membawa kepada mencela mengutuk orang lain yang kelima dalam ayat itu Allah memerintahkan mana Allah menyebut siapa yang langgar salah satu daripada tiga larangan itu ia sudah dipanggil seorang yang fasiq. Elok Allah kata dia orang beriman Allah seru dia tapi apabila dia langgar larangan itu dia tak ada dah pangkat amanu tapi dia jatuh kepada pangkat fasiq. Yang keenam, setiap orang yang fasil, ia tergolong sebagai orang yang melakukan kezaliman. Bukan sekadar zalim kepada Allah, tapi zalim kepada manusia. Ialah, kita telah me, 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 apa, menjatuhkan maruah manusia yang lain. Yang ketujuh, pintu taubat masih terbuka. Kepada orang yang melakukan kesalahan-kesalahan itu Maka ambillah peluang untuk bertawab kepada Allah SWT Jangan ulangi lagi Jadi kita masuk ayat yang ke-12 Ada tiga perintah Daripada tiga perintah itu Ada dua larangan lagi Yang Allah menyuruh orang beriman Untuk meninggalkannya dan ada satu perintah suruhan buat dalam ayat ini. Kita baca ayatnya terlebih dahulu. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ya ayuhan الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن ي... قل لحم اخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن Allahat tawwabur rahim. Ke terjemahan ayat. Terus kita lihat taksiran ayat. Ini adalah panggilan yang kelima, buat kali yang kelima. Allah memanggil dengan pangkat wahai orang yang beriman Apabila Allah seru ungkapan seperti ini ia boleh membawa kepada maksud kalau kalian itu benar-benar beriman maka ikut selepas seruan ini Beberapa perintah ataupun uh, buktikan keimanan kalian dengan mengikuti perintah-perintah selepas seruan ini. Apakah perintah pertama? Jauhilah kebanyakan daripada prasangka. Prasangka di sini adalah prasangka buruk. Kenapa? Supaya kamu tidak membuat sangkaan yang dilarang. Kemudian Allah mengatakan kalau prasangka yang banyak itu sebahagiannya adalah prasangka yang boleh mendatangkan dosa. Okay, di sini yang Allah minta jauhkan adalah prasangka buruk. Su'ban. Sangka buruk. Kemudian Allah memerintahkan dengan perkara yang kedua. Dan janganlah kamu mencari-cari kesalahan atau keaiban orang lain. Allah kata jangan cari kekurangan. Kita ni kalau nak cari kekurangan orang, jumpa. Boleh jumpa. Tapi kita pun ada ku kurang. Kita pun ada ah, aib. Kenapa kita tak melihat aib kita ke kelemahan kita? Kenapa kita pergi mencari kelemahan orang lain? Allah bagi jawapan pada ayat yang berikutnya. Mungkin itu boleh menjadi modal kot. Kan nak sembang dengan orang lain, nak sembang apa? Ha, bolehlah guna modal kelemahan orang lain nak diceritakan. Dan perintah yang ketiga Allah kata, Dan janganlah sebahagian kamu mengumpat sebahagian yang lain. Kemudian Allah mendatangkan satu permisalan orang yang diumpat tu bagaimana keadaan dia apakah ada antara kamu yang suka memakan daging saudaranya yang telah mati Allah tanya kalau ada mayat saudara kamu seagama kalau dia mati kau suka ke makan mayat dia Allah bagi jawapan sudah pasti kamu akan merasa jijik takkan nak makan mayat Allah mengatakan dan bertakwalah kalian kepada Allah sesungguhnya Allah maha penerima taubat lagi maha pengafi okay, kenapa Allah memisalkan orang yang mengumpat itu seperti memakan bang memakan daging saudaranya yang telah meninggal kerana orang yang diumpati itu tidak dapat mempertahankan dirinya ketika ada pihak sedang mengumpat dia kau kau diumpat tetap umpama si mati kalau kita buat apa-apa pada dia si mati tu tak boleh dia tak boleh nak pertahankan diri dia sebab dia sudah mati macam itulah orang yang diumpati. maka ketiga-tiga perintah tadi ni Allah Taala kata apa bertakwalah kalian maknanya Tuhan kata apa Tuhan kata tiga perintah tadi ada kaitan dengan takwa kalau kamu benar-benar takutkan Allah, takutkan azab api neraka, ikut tiga perintah itu. Dan Allah meminta supaya bertaubat. Kerana apa? Kerana tiga perintah tadi siapa yang langgar, dia telah melakukan dosa-dosa besar, maka dia kena bertaubat. Apabila dia bertaubat, Allah mengasihi orang yang ingin ber jadi, tuan-tuan dan perempuan, uh, perintah yang pertama, prasangka ni, kita dah kupas, agak panjang juga, waktu kita belajar surah An-Nur, pada se sebelum kita masuk bulan, uh, kita bincang sebelum Ramadan, dan sampai Ramadan. Tetap ingat lagi, kisah siapakah, yang ada orang perasan keburuk kisah Aisyah yang tertinggal apabila balik dalam satu peperangan tu orang telah menyebarkan cerita yang palsu itu telah kita terangkan kemudian pasal mengumpat ni tuan, tuan ingat tak kita pernah bentang waktu kita belajar surah wailul likulli humazatil Lumazah. tapi tak apa kita akan ulang balik mengulang-ulang ini ada kebaikan jadi ketiga-tiga larangan ni dia saling, ber, saling berkaitan insya-Allah kita akan kupas uh, pengajarannya dan beberapa contoh pada hari esok insya-Allah kita kembali bincang ayat yang ke 12. Moga-moga Allah mencampakkan rasa iman, Allah memberikan kita rasa takut kepada Allah dengan kita berusaha sedaya upaya untuk tinggalkan ketiga kedua larangan dan kita tunaikan perintah Allah dalam ayat yang kita pelajari pada pagi ini ayat 11 dan ayat 12. Kita sambung esok insya-Allah tuan-tuan. رحمني ورحمكم الله اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم وبيله تفيداء والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والعصر ان الانسان لفي خسر الى الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر